Dr. Muhammad Atta bin Ramli. Terima kasih Dr. Sri yang dibetua atas keizinan untuk saya tumpang berbahas isu belanjawan kita 2024 ini dan saya memulakan dengan ucapan salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Kita di diberikan maklumat-maklumat eh, pendapatan negara, ya, kedudukan ekonomi kita, kedudukan keuangan kita. Dan kalau itu yang dibentangkan kepada kita, kelihatannya, Tuan Seri eh, Yang Dipertua, keuangan negara kita ini agak sihat. Ya. Defisit eh, berkurangan seperti yang disebutkan oleh rakan-rakan yang, yang lain tadi. Ya. Kemudian eh, segala bentuk bantuan-bantuan uh, keuangan, tunai dan sebagainya dilihat uh, bertambah uh, meningkat. Yeah. Uh, kadar uh, inflasi dapat dikawal malah direndahkan. Uh, jumlah hutang kita yeah, uh, berbanding dengan uh, keluaran dalam negara kasar kita masih terkawal walaupun satu ketika, dua tiga tahun yang lepas, uh, melampaui paras yang... Uh, telah ditetapkan di bawah disiplin fiskal kita. Yang mana kalau kita masih ingat kita telah luluskan rang undang-undang kewangan awam dan tanggungjawab fiskal yang mempunyai beberapa objektif fiskal dan juga nilai kuantiti di dalam rang undang tersebut dalam jadual pertama kalau kita masih ingat. Begitu juga beberapa Fakta-fakta lain yang dibentangkan uh, di, di, di kepada kita termasuklah uh, untuk sektor-sektor tertentu dalam ekonomi contohnya harga lantai padi naik buat uh, pertama kali ya, sejak uh, beberapa tahun yang kebelakangan ini peruntukan makan rakyat ya, dan sebagainya begitu juga kementerian-kementerian yang telah diberikan pertambahan-pertambahan uh, uh, dengan keyakinan saya ialah untuk uh, menepati keperluan kementerian tersebut menangani isu-isu terkini dalam negara kita. Uh, saya ingin uh, memulakan dengan menyentuh kementerian uh, perpaduan negara. Ya, dalam banyak-banyak kementerian tu ya ini pula yang kita nak sentuh. ya. Kita dengar ucapan tadi daripada yang berhormat Senator T. ke Kita ada mendengar ucapan uh, daripada Dewan Rakyat, ya, uh, ahli parlimen dari puncak dunia eh puncak Borneo ya <laughs> puncak dunia ya mengenai kedudukan perpaduan kita di dalam negara kita ya kita boleh menjadi sebuah negara yang kaya hasil yang banyak ya tetapi kalau suasana di dalam negara kita ni tidak nyaman apatah lagi kalau tidak aman ya ianya akan memberikan kedudukan tidak puas hati di kalangan rakyat kita. Terutamanya golongan-golongan yang, meng, uh, yang dilihat sebagai golongan minoriti contohnya. Jadi ini kita tidak boleh terima sebagai suatu perasaan di dalam sebuah negara berbagai kaum, berbagai agama seperti Malaysia ini. Dan kita tidak boleh pandang remeh, ya, kecil hati sebahagian daripada penduduk dalam negara kita ini. ...artinya ianya mestilah ditangani. Ya, sesungguhnya. Jadi saya mengandaikan... ...Kerajaan Madani ini akan memberikan satu tugas yang penting... ...kepada Kementerian Perpaduan Negara. Ya. Dengan belanjawan tahun ini meningkat... ...lebih kurang 60 uh, juta... Ya, ...berbanding tahun sebelumnya... ...dapat dimanfaatkan untuk mengujudkan... ...suatu suasana unity, perpaduan, kasih sayang, hormat menghormati di antara kita rakyat Malaysia. Bukan hanya dalam konteks perbedaan kaum atau agama, tetapi juga wilayah. Yang ini saya rasa akan menjadi impetus kepada usaha-usaha untuk mengujudkan sebuah negara yang betul-betul bahagia kepada kita semua tidak ada rasa cemas tidak ada rasa cemburu tidak ada rasa takut kepada rakan-rakan kaum yang lain kita mempunyai sistem pendidikan terbuka cantik dah ya kita boleh berada di sekolah jenis bangsaan Cina Tamil ya Cina kita boleh ke sekolah agama sepenuh masa kita boleh pada sistem pendidikan uh, sekolah kebangsaan yang lain. Dan ini adalah sesuatu yang telah diasaskan, yang telah satu uh, telah menjadi suatu uh, keunikan bagi Malaysia. Jadi kalau kita berterusan mengungkit sistem yang sudah berjalan begitu lama, ya, ditambah baik sepanjang tempoh sejak merdeka ni, Tuan Sri Yang Tua, ya, saya rasa ianya tidak akan membawa suatu suasana yang baik. Jadi lebih baik kita tumpukan bagaimana pengisian di dalam sistem pendidikan tersebut. Ya, berbeza bunyinya, tapi sebenarnya kita menuju kepada suatu tujuan yang sama. Jadi apa konten dalam pendidikan yang semua patut ada? Usaha-usaha untuk ya, menerapkan ciri-ciri ataupun usaha-usaha yang telah dilakarkan dalam rukun negara contohnya. Ya ataupun memberikan ataupun impart ilmu, knowledge kepada pelajar-pelajar kita mengenai kehidupan bersama. Kalau dulu zaman saya lah, ya, yang betul kita bersekolah campur, sekolah Anglo-Chinese ni, is a sekolah campuran kaum, ya. kita kenal, kita hidup sampai hampir 15 tahun di dalam sistem pendidikan tersebut. Sampai hari ini kita mempunyai hubungan yang akrab sama kita. Ya. Tetapi kebelakangan ini sudah timbul rasa curiga. Jadi ini harus dilihat semula secara serius. Saya berkeyakinan Kementerian Pendidikan disokong oleh Kementerian Penerangan. Ya, Timbalan Menteri kita ada di sini. YB kita khusyuk. Ya, ya. Ya. Timbalan Menteri KKM. Ya. <laughs> Akan mengambil serius ya untuk mengemukakan ataupun untuk menerapkan rasa hormat kasih sayang ini secara bersungguh-sungguh ya dan di pihak mereka yang bertanggungjawab dalam pembangunan ekonomi contohnya juga harus melihat ya bagaimana tumpuan yang akan diberikan kepada golongan-golongan yang memerlukan ya yang betul-betul memerlukan bukan atas dasar kaum atas dasar agama tapi mengambil kira keseluruhan faktor supaya tidak ada yang berasa tertinggal. Ya, baik di wilayah Sabah, Sarawak atau mana-mana negeri di Semenanjung. Sebab itu apabila yang berhormat Senator Cikgu Husin bangkitkan isu royalty tadi ini. Ya, memang kita berjuang ke arah itu atas nama keadilan ya, dalam pengagihan ekonomi. Tetapi kita juga masih ingat Sehebat mana kita uh, berkempen dahulu dalam kempen royalty ini, saya antara yang terlibat walaupun berada di uh, tidak berada di barisan depan sekali. Tetapi akhirnya seolah-olah macam kita akur dengan pentafsiran-pentafsiran seperti yang disebutkan oleh Senator Cikgu Sen tadi. Ya. Dan perkara tersebut walaupun masih perlu didebatkan, tetapi kelihatannya sudah hampir semacam we resign to the fact ya, Tuan Sri dengan izin kepada pentafsiran tersebut. Kalau ada pandangan seperti yang disebutkan oleh Senator tadi, maka kita harus membawanya supaya dikaji atau dibincang semula pentafsiran ataupun bagaimana ya, kedudukan terkini suasana berbanding vis-a-vis -vis, kedudukan ekonomi pada hari ini. Saya yakin Benda ini bukan dalam kitab yang turun dari langit. Tapi perkara yang kita cipta, kita reka, kita bentukkan. Jadi sudah tentu ianya perlu dinilai semula. Ya, kalau perlu. Sebab itu saya menjangkakan dalam 33 bulan Cikgu kerajaan yang lepas ni perkara ini boleh saja dibangkitkan. Boleh saja dikaji semula. Tapi mungkin tak sempat. Ya. Tak sempat. Banyak benda yang nak buat pun hari ini diminta kerana ketika itu tidak sempat. Saya akur. Ya. Jadi sebab itu saya kata... Boleh celah sikit, Doktor. Ya, uh, Saya tak kira sudah kajak mana masa itu, tapi saya fikir sekarang waktunya untuk kita kemukakan cadangan supaya perkasakan balik semangat setiakawan satu negara federalisme ini. Siapa pun yang mengatah, kembali kepada keadilan yang sepenuh. Masih. Kong sepenuhnya. Saya setuju sepenuhnya. Tapi kita kena ingat, kadang-kadang opportunity datang sekali. Jadi ya, kalau kita tidak manfaatkan opportunity tersebut, ia boleh datang lagi. Ya, saya yakin ianya boleh datang lagi. Tapi sudah kita apa kira dah terlewat beberapa tahun. Jadi jadi saya harap kerajaan pada hari ini boleh memberikan pertimbangan uh, sewajarnya, tambah-tambah lagi ada koridor-koridor kita, pembangunan ekonomi kita yang masih ketinggalan yang memerlukan suntikan-suntikan ee -suntikan, uh, keuangan atau bantuan ekonomi supaya mereka maju seperti kawasan-kawasan lain dalam negara kita. Jadi yang dengan cara itu saya rasa kalau ada ada semangat uh, perpaduan, semangat tolak ansur, toleransi, ya, give and take ini dengan izin, saya rasa perpaduan di antara kita rakyat Malaysia akan lebih baik. Dan saya yakin kerajaan madani dengan konsep-konsep yang diperkenalkan oleh Perdana Menteri kita itu Memang, memang boleh menangani semua perkara yang dibangkitkan tadi. Uh, yang pentingnya, uh, the political will, ya, kesungguhan politik uh, kerajaan itu, memang akan dapat membantu pencapaian hasrat-hasrat tersebut. Yang keduanya ialah mengenai isu besar uh, keterjaminan uh, makanan yang menjadi topik perbincangan uh, dalam dewan ini oleh hampir kesemua kita yang berucap, ya. Kita, kedudukan kita tahun lepas berbanding lima tahun sebelum daripada itu ialah tempat ke-41 daripada 113 buah negara dalam kedudukan keterjaminan makanan. Sebelum itu lebih tinggi, tahun lepas turun. Jadi kita berharap usaha-usaha dilakukan supaya bukan saja kita kembali ke Kedudukan yang menasabah, tetapi lebih baik supaya kita tidak berasa krisawan. Bila rakyat tidak tenang, di situ mungkin ada unsur-unsur yang boleh memainkan atau memasukkan jarum-jarum perpecahan di kalangan kita. Jadi kita harap selepas daripada ini, dengan melihat tuntutan rakyat supaya kita mempunyai suatu kedudukan keterjaminan makanan yang mantap ya. kita mempunyai bekalan beras yang mencukupi bukan sekadar ya stok kita ataupun bekalan kita hanya menepati 60 atau 70% dari keperluan ya. sebaik mungkin kita boleh uh, capai 100% keperluan kita dan uh, kita dimaklumkan di dalam beberapa siri pertemuan dan juga jawapan-jawapan daripada kementerian bahawa memang azam kementerian pertanian dan keterjaminan makanan ini ialah untuk memastikan ya, kita mempunyai bekalan makanan yang mencukupi ya, dengan peningkatan peluasan kawasan pengeluaran makanan di semua kawasan-kawasan yang sudah ada seperti taman kekal pengeluaran makanan, taman kekal pengeluaran ruminan dan zon industri akokolto. Ya, Ketiga-tiga aspek makanan kita ini ada ya, disebut. Ya. Jadi kita harap silap. Nak masuk tadi. Kita harap dengan bajet ataupun belanjawan yang telah diterima oleh kementerian ini yang telah meningkat daripada tahun sebelumnya kepada tahun depan bertambah sebanyak 800 juta ya. Sudah mencapai kedua-duanya lah ya, mengurus dan juga pembangunan 6.17 bilion berbanding 5.39 bilion sebelumnya. Artinya pertambahan ini harus dimanfaatkan. Bukan sekadar pertambahan kerana kadar inflasi. Saya rasa lebih daripada itu ya. Yang yang Muhammad, uh, tambah, ya Datuk yang diputua. Yeah. Uh, boleh saya fitkan sikit info yang saya fikir melengkapkan lagi pandangan apa Sila. ni? Uh, ya Muhammad Datuk uh, Datuk uh, Hatta. Saya baru terima jawapan daripada soalan lisan yang yang tak terjawab daripada Menteri Pertanian menyebutkan bahawa maklumkan ahli yang berhormat jumlah stok makanan bekalan beras negara sehingga 28 November 23 adalah 917,942 tan 250,000 metrik untuk stok pay kerajaan 66 667,000 adalah stok dagangan mampu bertahan hanya 4 hingga 5 bulan. Selesai ini sangat kritikal yang perlu tindakan yang sangat serius. Uh, saya saya rasa itu merujuk kepada stok penimbalan buffer stok kita. Yeah. Artinya boleh lasting sampai 5 bulan, 6 bulan, 7 bulan itu itu biasa eh uh, uh, ya. yang kita nak ini ialah uh, keupayaan kita menampung 100% bekalan kita. Artinya kalau beras tu mungkin tak payah import, ya. Uh, boleh ke? Saya rasa boleh. Dah dijawab oleh uh, kementerian dengan menambah peluang keluasan kawasan pembangunan model pertanian mampan yang dapat mengurangkan ya pelepasan gas rumah kaca dan uh, mendapatkan mengurangkan pelepasan gas metana itu bagus semua tu pelaksanaan program perantisan, apprenticeship ya melatih anak-anak muda -anak kita untuk terlibat dalam industri ini Peluasan mekanisasi dan otomasi dan pembangunan data pertanian semua penting jadi saya harap ini tidak tinggal di dalam jawapan kertas tetapi dilaksanakan dengan peruntukan yang begitu uh, banyak uh, peningkatannya ya dan ini memerlukan kerjasama pihak negeri, Tuan Seri dan Pertua. Ya. Kerana apabila diumumkan penambahan kawasan pertanian di Sabah, ya, berapa ribu hektar dan sebagainya, ianya mesti segera disambut dengan menyediakan ya, segera tempat-tempat dan kawasan-kawasan yang boleh dibangunkan. Begitu juga di negeri lain ya, yang mempunyai kawasan-kawasan kalau kita serius dan saya yakin kita boleh meyakinkan pelabur-pelabur ya asing termasuknya untuk datang terlibat dalam industri uh, pertanian kita kalau kita menyediakan prasarana ya connectivity ya pasaran yang baik ya pekerja-pekerja uh, mahir yang terlatih dan sebagainya jadi ini adalah asas kepada usaha untuk kita melengkapkan keperluan uh, makanan kita jadi dengan cara itu kita akan dapat uh, uh, menangani tetajamennya makanan kita ini di samping seperti pagi tadi kita dengar bagaimana langkah-langkah uh, penguatkuasaan uh, penipuan penipuan salah guna bahan-bahan uh, yang telah disubsidi ya jadi ini semua mesti melibatkan uh, uh, semua agensi semua kementerian yang uh, terkait supaya tidaklah usaha satu kementerian itu terabai ataupun tak dapat dimajukan kerana tidak mendapat sokongan daripada Kementerian yang lain Kemudian Saya juga tertarik Dalam pembangunan negara kita ini, ya, Terutamanya Dalam industri Termasuk juga pertanian Kerana kita ada koridor-koridor Pembangunan ekonomi ya, Yang telah dirangka, telah dirancang Begitu lama dan ada yang masih Perlu dibangunkan ya. Jadi untuk itu saya rasa koridor-koridor yang uh, terpinggir ya misalnya di sebelah pantai timur ya koridor timur ya ICR ya uh, ada kawasan uh, industri seperti di Terengganu ya di Kertih ya ataupun sebelah Kuantan tapi bagaimana tentang negeri Kelantan misalnya satu negeri industri pertanian yang yang mantap yang memang telah establish begitu lama harus juga diberikan ...lonjakan ya, dengan uh, kerjasama daripada kerajaan negeri... ...menyediakan tapak dan uh, pihak kerajaan pusat... Uh, ...membawa ini kepada pelabur-pelabur... ...dalaman kita maupun luaran kita... ...untuk membangunkan industri-industri yang berkaitan. Ya. Terutama kita bersempadan dengan Thailand... ...yang mempunyai industri pertanian yang cukup uh, maju ke hadapan... ...dan juga industri-industri lain... Termasuk pelancongan Jadi kalau usaha bersepadu ini Kita akan dapat bangunkan Kawasan-kawasan ya, koridor yang, yang ketinggalan ini Begitu juga di utara Kita ada uh, di Perlis, ya, di Kedah Juga memerlukan uh, Tidak cukup dengan kawasan-kawasan sedia ada Seperti ya, kawasan industri di Kulim ya, Ataupun di Perlis sana Ada kawasan juga kecilnya Manfaatkan hubungan baik kita dengan negara jiran uh, supaya kita dapat common common development ya dengan negara-negara jiran dan usaha-usaha uh, keluar masuk dapat kita uruskan melalui kerjasama uh, pihak immigration kedua-dua belah uh, negeri tersebut. Uh, tu benar betul kita saya juga ingin menyentuh mengenai isu uh, subsidi yang merupakan ya antara strategi utama bajet ini dalam meningkatkan uh, pendapatan uh, negara atau meningkatkan uh, wang yang boleh digunakan untuk pembangunan ialah dengan mengurangkan subsidi secara bersasar ya ataupun pemberian subsidi uh, secara bersasar termasuk dalamnya uh, subsidi harga uh, bahan bakar uh, RON 95 uh, dan juga uh, diesel dan uh, juga subsidi uh, kepada orang-orang uh, yang uh, miskin pemberian wang uh, tunai rahmah dan sebagainya, kalaulah kita boleh laksanakan dengan secara yang lebih tersusun, ya. Uh, contohnya subsidi uh, petrol RON 95 ini, kerana kita dimaklumkan 90 ataupun 53 peratus daripada subsidi ini dimanfaati oleh kelompok T20 contohnya ya amat amat janggal lah ya agak agak tidak masuk akal golongan T20 ini menikmati majoriti daripada subsidi tersebut sedangkan sasaran sebenar subsidi ini ialah kepada golongan di peringkat bawah ya B40 ataupun T40 ya dengan kadar-kadar yang berbeza. Jadi ini memerlukan langkah segera dan saya berkeyakinan langkah yang dibuat oleh kerajaan hari ini untuk untuk uh, menentukan ya kaedah pemberian subsidi ini akan dapat uh, menyelamatkan wang negara kita yang boleh kita salurkan kepada program ataupun aktiviti pembangunan kita yang lain. Cuma cara pemberian subsidi itu kita sedang menunggu ya yang tuntasnya daripada kerajaan kerana katanya akan mula dilaksanakan tahun depan ya adakah ianya dengan uh, cara pemberian subsidi tunai ke atau melalui kad subsidi ke cuma saya ingin uh, uh, mencadangkan supaya kad subsidi ini tidaklah menjadi pilihan utama kerana membawa kad sedemikian ya uh, tidak memberikan satu uh, kebanggaan kepada mana-mana pihak ya malah mungkin boleh dilihat uh, sebagai ya mengurangkan uh, kedudukan dia di dalam masyarakat ya macam seolah-olah uh, orang-orang ini tidak berupaya ya membawa satu kad sedemikian ya jadi mungkin ada kaedah-kaedah uh, tunai yang uh, boleh uh, dengan mengambil kira ya uh, uh, social safety uh, Approach ya ataupun uh, pendekatan uh, keselamatan sosial, ya, mengikut kedudukan uh, ekonomi mereka, pendapatan isi rumah mereka dan juga trend perbelanjaan mereka. Perkara-perkara ini saya dimaklumkan boleh didapati data-datanya dan memang sedang pun dikumpul ya dan memberikan mungkin kaedah-kaedah yang uh, pemindahan cash ke dan sebagainya. Tunai rahmah ni uh, tuan-tuan saya rasa merupakan antara kaedah yang yang baik yang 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 boleh uh, face saving juga uh, tetapi tepat kepada kumpulan sasaran yang hendak kita cari. Jadi dengan cara itu kita dapat menangani ya keperluan uh, penduduk kita yang memang ya memerlukan subsidi ini. Walaupun akhirnya subsidi yang kepada kelompok ini akan meningkat tetapi dengan kita menyelamatkan ataupun kita tidak memberikan subsidi kepada kelompok sasaran yang tak perlu ya seperti T20 tadi T20 maka lebihan itu ya akan dapat uh, kita manfaatkan sesungguhnya bagi aktiviti-aktiviti uh, yang uh, lebih uh, penting dalam konteks pembangunan negara Terus Tuan Pengerusi kita juga Tuan yang di mahu mohon mencelah ya ya boleh eh? Terima kasih Datuk yang dipertua. Saya sebelum pergi ke tajuk lain nak tanya berkenaan dengan sumbangan tunai rahmah tadi. Kalau kita tengok sumbangan tunai rahmah ni dia dibayar empat kali setahun. Okey, empat kali setahun dan uh, paling tinggi dapat sampai 3700 setahun. Jadi YB setuju tak kalau sumbangan tunai rahmah ini dikreditkan setiap bulan? Kepada penerima yang Bersetujulah khususnya kepada Kalau boleh ke yang Transfer dalam akaun lah siapa yang ada Akaun bank kalau tak ada akaun bank tu tak apalah Kadang-kadang kalau kita bagi Sekaligus dia hmm. Menggunakan wang tersebut Bukan membeli keperluan asas Tapi mungkin perkara membeli Barang lain jadi kalau Dipindahkan ke dalam akaun Masing-masing mungkin Dia gunakan duit tu secara Lebih berhemah setuju tak yang berhormat Terima kasih Datuk Seri. Uh, ya. Yeah. Bagi Dr. Atta, mandangkan masa dah pukul 5.20 dan Bagi Atta dah 5 minit lagi. Saya cadangkan Bagi Atta habiskan Habis sampai ya? ke 5.30 lah. Boleh ya? You, eh, uh, boleh, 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 boleh. Okay, boleh, boleh. Ya, <laughs> Siapa nak mencela, ya? silakan. Itu dah lebih time saya tu tak apa. <laughs> Baik. Ada ya? orang marah nanti. Mana? <laughs> Kalau 5.30 lagi 10 minit, ya? Eh? Ah. Saya ada 4 minit je ni. saya bagi masa lagi sampai habis saya masa tu duri kan <laughs> ya <laughs> uh, terima kasih, tuan saya ya uh, memang uh, kalau boleh diberikan lebih regular ya berbanding dengan tiga kali atau empat kali setahun ya, ianya tentulah lebih uh, mudah untuk mereka mengatur perbelanjaan ya kalau bagi sekelompok begitu mungkin habis dalam bulan pertama habis peruntukan untuk empat bulan tu gitu ya uh, saudara uh, senator bob ya jadi dan cara pemberian itu uh, kegunaan ini mereka yang tahu kerajaan tak tahu apa priority keutamaan bagi mereka ya jadi kadang-kadang kalau macam contoh yang saya sebut yang kad subsidi tadi kad subsidi lah contohnya ya artinya dia hanya boleh digunakan untuk beli petrol sedangkan Kadang-kadang mereka boleh kontrol tak pakai kenderaan jadi save on petrol tapi duit itu mesti dibelanja untuk petrol. Jadi dia tak dapat gunakan wang tersebut untuk kegunaan yang betul-betul dia memerlukan. Jadi kaedah pemberian itu juga harus dilihat supaya ianya sampai kepada apa nama tu hasrat kita memudahkan ataupun membantu golongan yang menerima subsidi. Jadi Uh, saudara Senator Bob, saya bersetuju dengan uh, pandangan tersebut. Dan uh, saya rasa yang terakhirnya saya nak sebut ialah mengenai industri uh, strategik berimpak tinggi yang menjadi sasaran ya, uh, telah disebut juga dalam uh, uh, kajian separuh penggal Rancangan Malaysia ke-12 ya, iaitu produk-produk semikonduktor, elektronik dan electrical ya. Yang mana kerajaan berhasrat untuk sektor ini uh, fokus pada produk berasaskan back end pada proses produk berasaskan front end. Jadi ini memerlukan satu usaha pendekatan uh, bagi apa namanya uh, mencapai sasaran ini yang akan mendapat nilai tambah yang tinggi ya boleh mencapai sampai 120 bilion menjelang tahun 2025. Jadi pembangunan industri ini dimaklumkan adalah sebahagian daripada usaha untuk mencapai negara berpendapatan tinggi, ya yeah? high income nation seperti yang nyatakan. Jadi ada isu di sini, ya yeah? kerana kadang-kadang bila kita menggunakan bahan-bahan mentah, ya yeah? uh, untuk teknologi tinggi ini datang daripada import ya melalui import khususnya daripada China sudah timbul ya bahawa sebahagian daripada bahan-bahan ini datang daripada kawasan contohnya kawasan yang yang di, disifatkan a uh, terkena dengan uh, apa nama tu halangan-halangan dagangan oleh negara-negara barat terutamanya Amerika contohnya bahan-bahan daripada kawasan Xinjiang jadi bagaimana kita nak memastikan produk-produk ya, yang kita perlukan dalam proses pembangunan ini dapat tiba ke negara kita sama ada daripada sumber yang lain ya, dengan kos yang munasabah. Jadi ini memerlukan uh, usaha daripada kerajaan dan saya nak bertanya kepada kerajaan apa usaha-usaha uh, yang uh, dibuat ya, supaya produk utama ya, semikonduktor dan fotovoltaik ini yang dikatakan datang dari Xinjiang eh iaitu pengeluar utama kapas dan poli, silikon ini eh dapat kita manfaatkan dan tidak menjejaskan ekspor barangan kita kerana barang-barang ini eh adalah terlibat di dalam boycott. Macam mana Tansri? Tansri ada maklumat dalam perkara tersebut ya? Tansri Datuk Loh ya. Jadi ini ini semua harus menjadi perhatian kerana kita tidak mahu usah kita meningkatkan pengeluaran dan juga ekspor ini terhalang kerana isu-isu ya ekspor ban ini ya ataupun import ban ini ya begitu juga kita mencadangkan supaya uh, adakan polisi yang dilaksanakan ya uh, ataupun bertanyakan penyelesaian adakah polisi yang dilaksanakan oleh pihak Amerika Syarikat khususnya akan mengganggu usaha kerajaan untuk menaikkan nilai ekspor barangan itu tadi ya. Dan sejauh manakah ketergantungan industri kita ini e &E negara ini kepada bahan komponen yang dibuat oleh China tadi seperti yang saya sebutkan. Adakah alternatif lain? Adakah kita mencari sumber-sumber yang lain? Dan apakah perancangan kerajaan dalam menangani isu ini jika benar industri ini e &E ini mahu dijadikan sebagai satu lagi sumber pendapatan tinggi bagi negara kita? Jadi eh tuan-tuan sepuh, kita berharap pandangan-pandangan ini dapat diberikan jawapan dan juga penilaian dan kita yakin kita semua akan bersetuju ya kalau kita uruskan negara kita ini dengan ketelusan dengan bersih ya jauh daripada rasuah dan jauh daripada salah guna kuasa dan juga ketirisan laporan laporan ketua audit negara saya dalam PAC dulu biasa juga dengar banyak ketirisan yang dilaporkan oleh ketua audit negara dan setiap kali laporan didedahkan ya seolah-olah macam sudah menjadi uh, suatu uh, perkara yang tetap akan ada dan tidak dapat diselesaikan malah laporan terbaru laporan ketua audit negara terbaru meletakkan krisis ataupun ketirisan ini sampai 700 juta lebih. Satu perkara yang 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 kita tidak boleh terima. Jadi bagaimana kita nak uh, menguruskan negara kita ini? Kalau kita sendiri di semua peringkat, kabinetnya, ya, ketua-ketua jabatannya, ya, uh, tidak dapat melaksanakan tanggungjawabnya dengan sebersih mungkin, ya, seberani mungkin supaya kita dapat menafatkan setiap sen yang ada dalam negara kita ini untuk rakyat. Jadi itu adalah satu perhatian yang harus diberikan oleh kerajaan dalam tempoh ya, memerintah ada empat tahun lagi ini. Kalau kita mau kekal menggelarkan kerajaan kita ini, kerajaan madani yang menjadi contoh, yang boleh menjadi contoh kepada seluruh dunia. Uh, Tuk Seri Abdul, saya mohon menyokong. <Sing> <Sing> ada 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 ni tu. Ah, mencelah boleh. Mencelah. Tanya soalan yeah. sikit. Uh, berkenaan dengan uh, laporan audit negara tadi Saya memang bersetuju setiap tahun uh, Sebelum saya masuk di dalam Dewan Negara ini pun Kita mendengar laporan audit negara ini memang Banyak ketirisan uh. Pernah dulu saya dengar screwdriver harga sampai 200 ringgit kan? Satu screwdriver Jadi apa pandangan yang berhormatlah Supaya Haa uh, perkara ini tak berlaku dan nampaknya dia hilang begitu saja. Jadi apakah tindakan kerajaan sebenarnya? Yang berhormat fikir macam mana kita nak buat? Salah satu cara dia adakah kita nak pindahkan ketua-ketua jabatan ni jangan lama sangat satu tempat kadang dia selesa kan atau ada pandangan lain tak terima kasih terima kasih saya tetap nak bersangka baik dengan pimpinan ya di dalam jabatan-jabatan ya mereka adalah pegawai-pegawai yang -pegawai profesional dilatih dan mempunyai pengalaman ya. Uh, tetapi cadangan yang uh, senator Bob sebutkan tadi supaya ada rotation yang kerap berlaku supaya kita dapat meningkatkan ilmu kita di tempat yang baru, di samping memberi ruang kepada orang lain yang memperoleh ilmu yang lain untuk datang ke tempat kita supaya dapat di apa nama ditangani isu-isu ini. Tapi yang lebih menggerunkan kalaulah boleh ketirisan ini bukan sekadar di dalam laporan ketua audit negara saya dikesan diselidiki disiasat dan ada ada orang-orang kaki tangan pegawai atau sesiapa termasuk menteri yang dikesan terlibat di dalam uh, penggelapan wang ketirisan ini secara secara orang, orang pihak kata berjaga-jaga ya yeah. too openly contohnya yang itu kalau ada tindakan mahkamah ataupun tindakan disiplin yang berat ya uh, mungkin ia akan menimbulkan uh, kegentaran kalau tidak laporan demi laporan kita akan dengar dan kita akan ulas ya setiap kali uh, tetapi uh, masih lagi berulang sebab mungkin orang kata ini tidak ada kesan terhadap ketkatan uh, kerajaan jadi saya harap kita serius laporan itu dibuat dengan bersungguh-sungguh oleh ketua audit negara ya Uh, biarlah ianya memberi makna dan perubahan kepada sistem uh, kewangan Masih. kita. Terima kasih. Terima kasih. <laughs> Belum habis ya? Maybe. Boleh ya? Eh? Uh, Tuan boleh tak uh, ambil contoh uh, negeri Tengganu? Negeri Tengganu tahun 2021 hingga 2022, Tuan uh, Menteri Tua. laporan audit tidak ada tegaran, tidak ada teguran Maksudnya, bahasa odiknya kalau tidak ada teguran ni, tak ada ketirisan, tak ada salah guna kuasa dan tak ada rasuah. Jadi setuju ke tak kalau pengurusan diambil contoh seperti mana pengurusan negeri Tengganu yang dipimpin oleh Yang Maha Hormat Datuk Seri Dr. Samsuri. Terima kasih. Mana yang baik ni Datuk Seri yang tua? kita palut, patut kaji kita ikut tidak tidak jadi masalah ya. Yang itu yang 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 kita nak ya. tidak timbul negeri mana ke yang banyak kalau kita nak sebut negeri kan... kacau pula kita ya. Jadi yang baik itu kita jadikan teladan ya. Yang tidak baik itu kita saman ya. kita jadi sempadan ya. saman ya. Jangan kita, kita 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 biarkan. Jadi kalau itulah maklumat daripada Yang Berhormat Datuk Razali syabas ya. Ya, jadi kita kekalkan begitu dan kalau Malaysia boleh sampai ke tahap itu selesailah tugas kita ni ya wallahualam. Terima kasih. Ali Lim sekarang dah buka dua petang.